ربنا يا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربنا يا صل وسلم دائما ابدا على السلام عليكم saya fikir elo uh, saya berdiri lah ya supaya jelas boleh nampak dari hujung hujung tudung ke hujung kasut. Ha, dia tukar sikit. Baik. Sisters, uh, saya saya panggil Cik Puan, Cik Puan sekalian yang saya hormati. Uh, saya diberikan tanggungjawab untuk berkongsi tentang bergaya menurut Islam. Ya. Yeah. Terus terang mohon saya beritahu bahawa kepakaran saya, saya dilatih dalam bidang image ni semenjak enam tahun yang lalu. Guru-gurunya kebanyakannya daripada luar negara tetapi ketika itu tidak ada pilihan kerana di dalam uh, negara tidak punya ketika itu ada tidak ada certification untuk saya perolehi dalam negara. Tidak ada, ya. So saya mencari di luar negara kerana ketika itu saya melihat generasi sekarang ini dilambakkan dengan pelbagai fashion di pasaran. Banyak fashion di pasaran ya. Saya lalu tadi kat bawah masa nak naik. Allah seronok tengok. Tak sabar. Ya. Nak shopping tak sabar. Eh? Bukan tak sama nak tengok je. Perempuan ni lain sikit bila kita masuk lama nak buat decision nak beli tu. Dia masuk keluar, masuk keluar, masuk keluar, masuk keluar Last, Tak ada apa-apa yang cakap suami. Dia pun pelik. Eh? Ya? You buat apa? pegang tu try. Hmm. Ya, memang biasalah biasa. Tak ada masalah. Lelaki pula lain dia masuk terus keluar. masuk terus. Saya tanya dia jumpa yang suami saya. Dah jumpa dah. Oh, cekap ya. Dia kata mestilah cekap. Istri saya perunding image, oh pandai. Hmm. Baik, baik. Alhamdulillah. Oh, saya sedang menunggu slide sebelum itu. Uh, saya mohon dipanggil dengan nama Puan Mary. Yeah. Jangan namanya M A R Y A N N I gitu. Di kampung dipanggil Mariani. Masuk pandan ni kita tukar sikitlah Mary Annie. Wah. Wow. Hmm. Slang, you kena sebut dengan dengan tiada semburan Ailio ya, eh? Yang mesti sebut betul-betul <laughs> So Mary Annie boleh panggil Puan Mary Boleh Puan Mary Annie boleh uh, Mary Brown je saya larang Ya, yeah? <laughs> Saya risau eh? Di, Perlu membayar certain harga untuk dipanggil Mary Brown Tak apa Alright Baik, um, hari ini saya mahu berkongsi dalam jangka masa yang pendek ini tentang panduan bergaya panduan untuk kelihatan anggun bergaya tapi kekal dalam konteks kesederhanaan tiada apa yang menonjol tiada titik tumpu there's no focal point disebut dalam konteks fashion we do not want any focal point baik so panduan ini kerana dalam agama sudah dijelaskan tadi uh, Dr Han sebut berkenaan dengan our dress code is provided by uh, yang esa kan so Allah dah provide macam mana wanita perlu kelihatan itu jelas itu jelas. Saya nak bawa konteks itu tadi what, what, what and um, what is the right way we should be dressing? Macam mana kita nak dress itu sudah di, diberitahu. Menutup aurat, bersih, sopan. Um, dan saya ingat kata seorang guru saya wanita ni, whether they are dressed or undressed, they are attractive. Betul kan? Ha, cikgu saya bagi tahu saya, Mary, you know what? Woman is very something very Overall memang attractive. and dress or dress dia memang attractive. Oh betul juga kan? Yeah. So saya gurau ni ya. So we need to learn new skill, not only how to dress, how to undress. <laughs> Two skill tertutup, coaching session. Yeah? So, so hari ini saya mau berikan panduan yang mana sesuai dengan apa yang ada dalam pasaran. Because you you go anywhere, you akan nampak all those shops, all those gerai-gerai uh, uh, jualan. So kita nak beli semuanya. So sebelum kita nak membeli semuanya, oh nak beli semua amboi, kita kena ada ilmunya. Ya. Kita dah tahu apa yang digariskan. Jadi penting di sini adalah untuk kita ketahui dengan pilihan yang seberapa banyak ini, apa yang perlu saya buat? Ya, apa yang perlu saya buat? So itu yang penting. So hari ini kita bermula dengan uh, mengetahui tiga prinsip. Hari ini there are three steps dia ada tiga prinsip asas berkenaan dengan bagaimana memilih penampilan yang sesuai dengan gaya sendiri ya bila sebut bergaya ramai yang beranggapan gaya ni hanya gaya pakaian ya bergaya, eh, bergayanya dia ah So kita akan immediately we we will think that ah ini gaya ni merujuk pada gaya pakaian tapi lebih daripada itu dia tidak hanya merujuk pada gaya pakaian cuba kalau kita bayangkan ayat ini pula kalau kita nampak seorang wanita sahabat kita yang sungguh sopan santun baik budi bahasa yang kita sebut eh you ni ada gaya ibu Atau lah. ataupun kita nampak seorang yang tegas eh you ni ada gaya, gaya bos perempuan tau oh cakap dengan wanita tu kan so gaya dalam konteks ini tidak hanya merujuk pada penampilan So dalam konteks image seperti mana yang saya sudah diajar dan juga disebut tadi, Dr. Han dah sedikit, ya, dia ada kaitan. Gaya merujuk pada tiga prinsip asas. So gaya boleh merujuk kepada penampilan satu. So gaya itu gaya penampilan. We call it 3P ya, eh, dalam konteks ini, gaya penampilan. Kedua, gaya pergaulan. As a Muslimah, kita kena ada gaya pergaulan kita. To reflect the community of bidadari. Dan ketiga adalah gaya Pertuturan Bercakap So hari ini konteks kita gaya per penampilan Gaya pergaulan dan gaya pertuturan But it's just too many things to talk in this very short time So I'm going to give the context of gaya penampilan sahaja hari ini Okay Right My slide is on This is good Mana nak tunjuk ni tengok Tada Okay Right. This is my name Amboi Uh, saya mempunyai sebuah academy. Uh, besides, I have one business, Training Cube International. I'm a trainer full time, training buat-buat training untuk korporat, mendedahkan ilmu ini kepada makin ramai orang. So, Training Cube International adalah uh, syarikat training korporat diusahakan bersama saya dan juga tuan manager saya. Tuan manager saya itu suami saya lah. Kita ke, kita bekerja bersama-sama, yeah. siang dan malam tengok muka dia saja. Seronok tau, yeah. Mamboy. Oh Dan keduanya, saya mempunyai sebuah akademi yang saya usahakan mula tahun lepas, 2012, untuk melahirkan lebih ramai perunding image profesional kerana dalam pasaran terlampau banyak perunding image non-Muslim. I have to tell you this. Eh? When I was, bila saya baru bermula dalam industri ini, perunding image non-Muslim sangat banyak. Dan mereka ini beria-ia untuk mengajar teknik bertudung. Dia tak pakai tudung, dia pakai huh? Ha? spaghetti strap, bihun strap semua ada. ya dia beria-ria datang jumpa saya Mary. I want to cheat. I, I'm I'm going to Exxon Mobil to to conduct a, a, corporate grooming class. There will be 20 muslimah inside my class. You teach me, you teach me how can I teach them about wearing tudung. Sedih saya waktu tu. Saya sini say, Allahu Akbar. We should be teaching, not them. Because dia tidak hidup dalam fitrah itu. We should be teaching. So saya usahakan Uh, kerana saya juga melihat dalam konteks Malaysia ini kurangnya satu pusat yang boleh mentauliahkan perunding image Dan fokus saya memang hanya pada Muslim dan Muslimah So I would like to introduce to you, jika tidak berkesempatan berjumpa dengan saya Ini adalah CPIC saya, Certified Professional Image Consultant CPIC 1 Hari ini saya akan berkongsi pentas dengan Cik Puan Munaizah Cik Puan Munaizah nanti petang sesi dia Beliau ada CPIC 1, hari saya ini ada Cik Puan Heliza juga CPIC 1 saya ya yeah. SIPC2, SIPC3 dan SIPC4 setiap tahun saya hanya mengendalikan dua kali kelas sahaja kerana jadual yang padat di waktu-waktu yang lain so biasanya January and June. Ha? Saya perlukan lahirkan lebih ramai sekarang baru ada 47 orang. Saya perlu di banyak negeri. Bukan saya perlu ramai masyarakat perlu because we need to seek guidance from those who are not only knowledgeable in the dress code ya yeah? highlighted in the Quran pada masa yang sama juga dia tahu pilih secara mana, sesuaikan, ya, cari mana-mana fashion ataupun gaya yang ada pasaran to fit apa requirement yang telah diberikan. Ya. So, Alhamdulillah saya ingin berkongsi ada setengah CPIC saya ini sebelumnya tidak berhijab tetapi setelah mengikuti kursus, saya suka melihat perubahan mereka. Kita tak tegur pun. Tengok-tengok ya. jumpa Puan Mary, call Puan Mary. Kata, saya telah dia kata, saya telah memilih untuk berhijrah. Alhamdulillah bagus. Yang sebab pergaulan mereka sesama kita. Hanya ada empat orang lelaki saja. Sorry, lima orang lelaki saja. Amin Idris, uh, Tuan Ahmad dan uh, Tuan Izam. Oh, saya panggil Amin Idris, Amin Idris dah tak ada tuan pun ya. Hmm, sebab dah biasa sangat. Uh, uh, tuan Izam, Tuan Asnawi dan juga Tuan Hari, Haris Hasrizal ya. Harry, tuan Harry. So, ada lima saja lelaki. Saya perlu lebih ramai lelaki kerana I I strongly believe men should consult men. Tiba-tiba pula kita perempuan nak consult dia unless you are the wife. Ya, yeah? you should be able to know. Baik. Now. So CPIC 5 akan bermula pada bulan Januari tahun depan insya-Allah. Ya. Yeah? Uh, sekarang dah tutup lah itu sahaja untuk uh, tahun ini dua kali sahaja. Baik. Now, saya sebutkan tadi gaya merujuk pada tiga tiga bahagian, penampilan, pergaulan dan juga pertuturan, three parts. Ya, yeah? three parts of gaya. So kerana pentingnya gaya ini, ya, yeah, gaya tidak gaya individual merujuk mereflex kepada gaya satu satu community. So today if I cari seorang, it reflects the whole group here. Ya, yeah, kalau saya jumpa seorang, it reflects the whole group here. So pentingnya gaya bila dalam konteks ini we have to rebrand the meaning of gaya. Eh? It's not only about the dressing, it's bigger than that. So gaya pentingnya apabila kita ada tiga-tiga P ini kelengkap, cantiklah seorang muslimah tu. Cuba bayangkan dia dah lengkap penampilan tapi pertuturannya Allahu Akbar. Akak. Pitching tinggi betul. Lelaki ketika umur dia 40 tahun ke atas, ya, mereka tidak lagi telinga mereka naturally will stop hearing suara-suara yang pitching tinggi. Otomatik ya. Saya perhatikan ayah mertua saya, bila saya dengan mak mertua ibu mertua saya, ibu mertua saya ber bercakap dengan dia. Abang, cakap kan. Tinggi, dia tak dengar. Dia duduk, relax je. Saya pun pelik. Eh, eh, kenapa pula tak dengar? Tapi bila kami berdua berbisik, ha, ah, kan Mak kan? Dia dengar apa tu? Oi, dengar pula. <laughs> bila saya lihat keadaan tu, and I show, I, uh, I, I saw a, a, TV show, dan dia bercerita laki ni memang high pitching pada waktu tertentu dia tak dengar. So yang selalu high pitch ni siapa? Perempuan lah. Laki maskulin. Oh. Uh. Hmm. Yeah? Payah juga kalau ada perempuan maskulin. Oh. Uh. <laughs> So gaya yang kita kita ceritakan hari ini lebih daripada sekadar gaya yang merujuk pada gaya individu. Harus diingat when a person see me it reflects the whole community of the person that I know eh. Dan hal ini konteksnya bidadari. Ya. Yeah. So dia mempengaruhi persepsi penilaian pandangan. We cannot stop people from doing that. But we cannot we can adjust how people see us. Boleh. Ya, yeah, boleh. Baik. So hari ini image dan gaya itu merujuk benda yang sama Saya ingat Puan Ainon pernah beritahu saya, menjaga image diri juga bermakna menjaga image orang. So kita menjaga air muka orang. Itu jaga image kita tu. Bila kita jaga air muka orang, kita sebenarnya menjaga air, uh, image diri kita. So I put that kind of quotes in my mind strongly. Baik ada sebuah kajian menunjukkan macam mana pentingnya image ni. Kajian ini sangat popular and I believe most of you know Professor Albert Mehrabian from University California of Los Angeles. Dia mencari apakah yang menyumbang kepada first impression orang lain terhadap satu individu yang lain. Dia mencari apa komponennya. So dia mendapati bahawa 55% of our first judgments toward other people is most of the time visual visual kita tengok sebab tu yang paling cepat buat judgement antara laki dengan perempuan adalah wanita ya dua wanita saya temui saya tengah minum kat restoran nampaklah dua wanita ni lalu lah seorang perempuan yang mereka tidak kenali dua ni tengok lalu tengok hujung ke hujung dia tengok saya perhati yang dua orang tengah perhati orang tu dia cakap eh tak suka gedik lama <laughs> tadi saya astagfirullah tak kenal boleh dia cakap ni tengok visual punya judgement yang seorang tu berjalan kaki macam kat dua kan oh, tok tok. suka yang seorang pun cakap tak suka juga. Uh. Saya nak je jawab, ai pun tak suka you tau. Ah nak cakapnya tak jadilah pula. So visual 55%. Ada sebuah kajian di Australia. Sebuah satu kumpulan um, researcher and not to say researcher, lab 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 researcher lah. Mereka menjual produk-produk kesihatan. Suatu-suatu hari mereka set up kedai di tengah-tengah mall. Yeah, in the mall and then mereka menggunakan kerana uh, kerana barang-barang mereka itu hasil natural. So they wear brown jacket, lapik meja pun brown, produk pun packaging brown. Yeah. What happened after two days uh, buat showcase, sikit orang datang, tak sampai 20 orang, two days. Yeah, then they change strategy. They found that when you want to sell produk perubatan ataupun kesihatan yang dimakan, We will relate to doctors and doctors wear what color? White. So they change, they wear lab coat, tukar uh, lapik meja jadi putih, ramai orang datang. So it's visual impact. Yeah? Because dalam geographical area kita, budaya kita, warna putih ada lambang tertentu, warna hitam ada lambang tertentu, ada. Ikut geografi area. Mungkin pergi ke negara lain, dia berbeza. So visual impact is very strong. Terutama warna. Warna is what we see first before we see the other details. Jadi penggunaan warna perlu di tempat yang betul. Pada kawasan zon selamat dan tidak selamat. Yang betul pada badan. Ya? Baik. 38% is vocal. Intonasi suara. Judgment orang tak ada kita banyak pada vocal. Seorang so, profesional, pembaca berita terkenal CNN, BBC, suara mereka walaupun mereka wanita sedikit dalam. Maskulinnya jelas kedengaran. Ya? Antara wanita dengan lelaki, kajian menyebut wanita ni makhluk yang very auditory. Yeah? Kita suka mendengar. We we are auditory creature. Men are more visual creature. Dia suka tengok. Mata dulu. Hmm. Wanita auditory. Senang saja buktinya. Banyak wanita suka bertanya kepada pasangan mereka. They ask their spouse, "Do you love me?" Hari-hari tanya menyampahlah itu. Abang <laughs> sayang tak ni? Sayang tak I? Sayang tak? Dia tanya kan. Ya, yeah, laki tu laki ni visual creature. Ya, yeah, the way they prove they love you is provide you with all the food, shelter. Ah, dia love lah tu. It's love to them. They not they, they need not to hear it. Tapi kita wanita kena dengar. Jadi wanita suruh tanya, sayang tak? Laki pun jawab, sayang. Sebagai makhluk auditory kita puas hati tak jawapan tu? Ah, tak puas hati selalu. Ah. tolong ajar ya spouse masing-masing ya bagi tahu. Abang, kalau tak nak saya tanya sebulan, bila saya tanya sekali, jawab dengan intonasi yang betul. Sebab saya makhluk yang vocal, ya. Yeah? Bagi tahu dia fakta sikit lagi. Oh iya ke? I told my husband, I am a very vocal people. Saya keluarkan apa yang saya rasa saya dan saya nak dengar. So when I ask you, I love you sayang, do you love me? Pegang bahu saya, tengok ke mata saya. Beritahu saya dengan nada yang macam nak berbisik, tetapi angin sepuluh sepuluh bahasa. So, you must say, yeah sayang, I love you. <laughs> saya cakap jamin tiga bulan saya tak tanya. Dia kata oh yeah, yes. Saya kata, but if you just, uh -uh. saya memang, oh love, kenapa tanya semalam tanya petang tanya pagi tanya memang woman are very auditory creature. I understand that. But woman, we woman must also understand men. They are very visual creature. So bila dia love, when they love someone, they will prove by action. So dia akan buat, kita suruh dia buang sampah, dia baru nak buat. Laki memang macam tu eh. Dia tak boleh satu instruction bertahan setahun, tak ada. Teknik saya dengan suami saya sekarang ini adalah kadang-kadang laki lupa kan. Saya orang yang sangat uh, jarang ada masa di rumah. So kalau saya hidangkan dia air, minum semua, saya nak dia tolong saya basuhkan. Saya kata satu cawan nak bantu tolong basuh tak nanti. Okey, dia kata okey. Tengok dalam sinki. Saya fikir ah apa cara ni kan nak cakap tu tak cakap nak ni saya lah bilas yang bila saya tengok dia tengok saya bilas dia cakap tahu thank you hmm. saya kan auditori kan saya welcome hmm, saya jawab hmm. tetapi tak berkesan so saya buat apa sekarang ni kalau saya hidang dia air saya kata bang kita baca doa bang dia oh dia ingat doa makan ke doa minum kan saya kata ya Allah Tuhanku saya berdoakan agar suami saya selepas minum cuci cawan dia amin cuci sebab bini dia berdoa. Saya so, kata doa isteri makbul kan Makbul. Dia kata cuci. Bagus. Teknik kena kreatif dengan lelaki yang berbeza. Ya? <laughs> so only 7%, hanya 7% sahaja adalah verbal, wording. Ya, sebab tu lelaki tak cakap banyak. Ya? So perkataan tidak perlu banyak. Kalau kita cakap sayang, dah memadai rasa sayang tu rasa tak? Sayang. Ya? Verbalnya satu, wordnya satu, intonasi je cantik. Kalau tak betul, selagi tu saya tuntut. Ya? Woman, one more question. Don't ask men how do you look. How do I look today? Jangan tanya. Jangan tanya lelaki. Because they will give the answer you want to hear. Dia akan, lama dia fikir. Dia bukan fikir, dia bukan fikir cantik ke tak? Dia fikir, apa bini aku nak dengar? <laughs> dia fikir tu dulu. ya. Yeah? So, men dia takkan tanya. Men takkan tanya. Okey tak, abang? Apa yang kita letak tak kata tu yang dia pakai? Kalau berlubang-berlubang lah berlubang, berjalan. <laughs> Okay right. So because of that, ya. Yeah. Faktanya, ya, bergaya, berpenampilan, self grooming ini adalah kemahiran yang boleh dipelajari dan bagi saya perlu dipelajari. Memang digariskan what you need to wear, what you can wear, apa yang tak boleh apa. Yang, apa tu dah digariskan tapi bagaimana itu how to tu kita perlu belajar. Kerana banyaknya pilihan dalam pasaran sekarang ini. Baik, senang sahaja. Ya, yeah, saya selalu ingat pesan guru saya dia kata with correct grooming and dressing skills, a normal clothes will look like a million dollar. Betul? You padankan dengan betul, harmoni kan dengan warna kulit, it will look okay. Ya. Yeah? It will look good on you. Tetapi if you have wrong grooming and dressing skill, everything will look wrong and it will look cheap. Walaupun kita pakai harga berjuta, tu yang nak kena bagi tahu orang tu. Juta tahu baju ai, kena bagi tahu. Sebab grooming skill dia tak betul, jadi dia kena bagi tahulah. Ya. Sebagai contoh, satu kesalahan biasa zaman sekarang ini saya lihat tudung yang berkilat-kilat. Gelilap-gelilap tu. Tudung yang atasnya ada. Dia bersambung oh, sampai ke sini. Uh, oh, uh. Oh. Kalau siram tumbuh lagi dia punya corak. Saya tengok, oh, meriah betul. Benda yang meriah-meriah ni, people usually wear dalam keadaan dim light. So kalau tudung yang penuh kat atas dahi, atas dahi pula tudung tu coraknya, hiasannya penuh di atas kepala itu, you should be wearing it only malam, acara malam. Jangan siang pakai lip lap lip lap, dah ada cahaya matahari, cahaya you macam ni jalan Susah. Ha. Ya. Yeah? Okey. So tiga perkara asas yang perlu tahu untuk membina gaya yang anggun dan kekal sederhana. Three steps only. Three steps only. Baik. Step number one. Very simple. You must know tahu dengan jelas ilmu dan skill yang perlu dikuasai must know, mesti tahu. So, ilmunya datang daripada dua sudut. Pertama adalah asas yang digariskan dalam agama. So kena jelaslah yang tu apa yang boleh apa yang tak boleh. I tell you what we, we women must be very careful. Tuhan menjadikan kita dengan bentuk badan yang berbeza-beza eh. Kan? Bentuk ada yang terlebih situ ada yang kekurangan di situ. Ada yang nak jadi macam orang lain. Eh, naklah. Ada yang nak kulitnya putih minumlah bergelen gelen apa ke benda sekarang ni ya oh putih bila kita menukar warna kulit kita tapi warna rambut dengan anak mata kita sama we should start wearing different color already adalah image dia macam tu sebab Tuhan jadikan S H E skin hair eyes dalam keadaan harmoni kita boleh pakai satu warna yang menyebabkan dia tidak menonjol juga tidak kurang Ya? Yeah? Baik, so asas dalam agama kena tahu tutup aurat, uh, tutup aurat, uh, bersih, sopan, kemas, ya? Yeah? memaparkan ahlak seorang muslimah. That's basic. Yeah, that's basic. Itu kena tahu. First thing first, pegang. Secondly, kena tahu beza antara Amboi, oh dia tak nak keluar. Gaya dan fashion. Perbezaan antara gaya dan fashion. Hmm. Style is something that you wear all your life. Satu manusia biasanya ada satu je gaya, melainkan dia berpindah tempat kerja, dia berjumpa kawan yang baru and it takes six years to change your style, minimum. Ya? Ataupun umurnya meningkat. Ya? Sekarang ni cuba tengok balik baju zaman umur 11 tahun dulu, boleh pakai? Ah, tak dapat. So it's style. Style change with age, dia tak akan change dramatically. Eh? It takes six years usually, the gap. Ya? Dan fashion, fashion ini adalah bertujuan untuk dijual dijual oleh orang-orang tertentu yang fashion di di, di pasaran sekarang ni dijual bertujuan untuk satu keuntungan. Satu fashion ni memang trend. Trend ni bermakna ada ada waktu dia popular, ada waktu tak popular. Ya. Fashion peplum, pernah dengar? Ah uh, pe, pe, peplum. Oh yes. Zaman Saloma dulu pakai, sekarang pakai balik. Ya. peplum, ada peplum labuh, peplum tak labuh, peplum fish tail. Oh uh, macam-macam peplum dia. Hmm? fashion tribal oh, orang tengah gila corak tribal satu badan corak tribal macam saya dah tengok ini kaum apa ni <laughs> tribal is from red indian kan The di original yeah. so fashion comes and go fashion can come and can go but your style will stay the same so you will choose the same thing perhaps a bit of fashion punya influence but not too much bila you ikut sangat fashion dia jadi caca merba tak sesuai dah where is mana kita punya stand where is your stand So fashion kat Malaysia ni pelik, dia banyak ikut luar negara, pengaruh luar negara. Fe winter fashion, tiba-tiba datang winter fashion. Saya pergi jalan tengok mall, winter fashion? Saya fikir di mana, bila? Kebanyakan orang Malaysia tak pernah experience winter. Melainkan dia pergi luar negara kan? Ya? Yeah. Tengok winter fashion. Saya membayangkan baju sejuk, baju macam-macam lah. Tebal-tebal lah baju tu kan winter. Rupanya tak. Tengok, oh the colour is winter colour. Colour ada empat jenis colour. Winter colour, spring colour, summer colour yeah? and autumn colour. Kala ada empat jenis kategori. Tetapi kat Malaysia ni tak boleh jual winter, tak faham. Ah, tapi itulah fashion. It doesn't serve the purpose of making you understand it. It serve the purpose of selling it. It make it a trend. Oh, orang beli, kalau kita tak beli, kita tak ikut. Oh, tak boleh. Dalam image yang sebenar, gaya menurut Islam, tak ada macam tu. No, you have to stay with your body. Saya suka, Dr. Han tadi sebut, ukur baju di badan sendiri. Yes, that's true. some on the shelf clothes, baju-baju yang dibeli on the shelf may not fit you well. But custom, tailor-made bagus Tapi kalau kita tidak berkemampuan untuk Beli custom and tailor-made And we can only buy on the shelf Punya pakaian, kita kena ada ilmu lah. ya? Lain kali kita nak buat cadangan Mana-mana kedai yang menjual Winter fashion, summer fashion Macam tu ya, season apa Entah, part season tu, kita tukar Ikut suasana Malaysia ya? Fashion kemarau, ha, dia tukar sikit <laughs> Fashion monsoon, lah. orang faham Hujan lebat ni kot. Pertama, itu dia. Kedua, step two. Baik. Tahu dengan jelas mesej apa yang perlu kita sampaikan. So, usually bila saya jumpa dengan klien yang do consultation, coaching, there are four most people popular message di mana kebanyakan klien dan uh, uh, my my apa ni uh, orang yang datang minta consultation itu adalah kebanyakannya bekerja so usually first thing dia kata puan mary help me i want to improve my image saya nak muslimah, tapi saya nak profesional. Dia nak profesional. Look professional. Betul? Ada corak tidak profesional. Hari ini corak saya bagi contoh. Corak-corak yang uh, bunganya besar-besar. Besar-besar huh? besar bunganya. Dalam suasana profesional tidak lagi sesuai. Saya ingat saya masuk kerja dulu. My first job is in a HR, uh, sorry. Uh, uh, insurance company. I work in HR department. Ya. So bos saya ni suka sangat tegur pakaian saya. Saya baru keluar kampus, baju yang ada baju kurung je lah mana ada baju lain ya. Baju tu je lah ada. So masuk je lift dia nampak saya nama dia Miss Nancy. Saya ingat dia sampai sekarang. Hmm. hmm. Tapi orangnya baik ya. Orangnya baik. Dia tegur saya, "Mary, what are you wearing?" dia tanya. Saya cakap lah, pegang baju saya. Baju kurung, madam, tanya kat dia. Baju kurung, you look like a walking, talking flower garden. <laughs> Cedera emosi saya. Dia kata, change. Once you receive your salary, change. Dia kata, you cannot meet another client with this attire. Saya fikir, kenapa? Banyak sangat corak kan? So, membuat orang perhati kita punya bila bunga tu nak berkembang. Ha, nanti baju. Banyak sangat. Eh? Second, nak nampak matang. Saya jumpa sahabat baik saya daripada kampus. Dua hari lepas jumpa di open house, dia beritahu. Saya dah ada nak tiga tau Mary. But every time I see people, people thought that I'm not married. Dia kecil orangnya. Jadi pemilihan pakaiannya, dia kena pergi department store kanak-kanak beli baju. Saya kata, oh jealous, I kat you tau. Cakap dia macam tu. Dia kata, don't be. Susah. Dia kata, oh okay, I don't want. Nah, tak jadi pula. Hmm. Dia nak nampak matang kerana selalu bila dia buat perjumpaan formal, ada sikit problem lah. Sebab orang tengok dia, you, you ni eh, kerja part time. Oh, sekejut dia. Padahal dia lama, lima tahun dah kerja kat situ. Yeah. Matang, yeah. dipercayai. So when we say we are a muslimah, so pakaian tertentu belum menggambarkan muslimah. Okay, orang kena percaya, ya yeah, orang kena percaya dan juga berkeyakinan. Nah, pakaian pakaian perlu memberi kita keyakinan juga. So pilih pakaian yang bukan saja orang berkeyakinan, berkeyakinan untuk berjumpa dengan kita, at the same time we are also we also have that confidence level to also meet people. Boleh pakaian boleh membantu. Banyak kali saya jumpa wanita kerana badannya sedikit berbeza, besar, dia jadi tak confident kerana subconsciously it had, she has been brainwashed. Yeah? Badan tertentu je cantik, ni tertentu je cantik. Dalam fashion, ya. Dalam gaya, tiada. Dalam gaya, everyone is beautiful. It just that the way you dress yourself. The way you groom yourself. Baik. Step yang ketiga. Tahu segala keperluan yang diperlukan untuk memaparkan gaya yang betul. So you must understand yourself. So first thing first, Cik Puan, let's do some checking. Do you know your own shape? Yes, good, good, good. Ada yang tahu? Ada orang dilahirkan dengan shape pamelo. Ha, nama buah-buah je panggil. Ya, lepas ini kita tunjuk gambar buah. Lah. Saya terkejut tengok gambar durian tadi. Body shape durian tak ada lagi lah buat masa ni Ya. Ya. Kedua, ya, size. Size bermakna rangka. Ada orang body shape-nya sama tapi tiga orang mungkin kita berjumpa. Bila diukur, body shape-nya sama tapi rangkanya berbeza. Ya. Kerana tailor buat baju berdasarkan bentuk dan saiz dan dia buat baju tu design that dress. mana-mana baju, jubah ke, baju kurung biasa ke, they have in mind a certain shape and a certain frame. So as frame and shape is like this. So kenapa kita beli baju tak tahu berdua benda ni dulu, tak boleh lah. Macam mana nak match? Ya. Yeah? Right? Kerana risaunya kita anggap bentuk kita besar, rupanya kita kecil. So baju yang baik adalah baju, baju yang baik. Eh? Bila kita sebut baik baik, baju tu bila dipusing-pusing dia boleh bergerak. Dia tidak terlalu baggy, not too big and of course not tight. Yeah? Baju itu tidak menjerut. Ah ha, Itu tight lah tu, baju menjerut. Yeah? It can go around your body when you try to turn it. Itu cara saya check baju. It's a, sesuai tak dengan badan saya. Okay? Kemudian, it's good to know your colour. Understanding colour is important kerana warna tertentu menyampaikan mesej berbeza, berbeza dan juga warna tertentu tertentu diletakkan pada bahagian badan yang tertentu. Oh, ada jejak ke di sini, amboi. Tak apalah ya? Bidadara tak apa. Dan juga you must understand your own style personality. Wanita dan lelaki juga. Wanita kita dilahirkan dengan kecenderungan bergaya yang tertentu. Dek kerana cara kita dibesarkan, kawan-kawan kita, di mana kita bersekolah, kesedaran kita terhadap tubuh kita. Ada orang tak peduli. Ha, main je masuk dalam, terus pakai. Ada seorang dia sangat care. Ya. Yeah? Woman we have inner clothes and we have outer clothes. So inner clothes must not be seen. Itu dia punya prinsip kan? Outer clothes of course it's visible. So apa yang tidak boleh nampak itu berhati-hati. Kerana kadang-kadang dia memang tak nampak tapi garisnya nampak. Ah itu yang saya risau tu. Terutama cik puan-cik puan bila cik puan memakai jubah lagi it's it's usually even more dangerous. Ada setengah wanita menganggap memakai jubah selamat tapi harus berhati-hati. If you don't understand this four category tadi, bentuk, size, warna dan peserta gaya, then it's dangerous sebab saya selalu sangat tengok. Ya. Yeah? People can see your line, people can see this, people can see that. It's dia tak nampak tapi nampak outline dia. Yeah, it's even more attractive. Laki suka misteri-misteri ni misterinya garis nampak tak nampak. Ha. <laughs> huh? Alright. Right. So let's go. Kita ada empat kategori ni tadi kan? Bentuk, size, warna dan personaliti gaya. Let's go with the personaliti gaya. Saya nak kita check personaliti gaya masing-masing. Saya, saya sebut tadi ia adalah berkaitan dengan kecenderungan kita memilih gaya. Ya. Yeah? Kita hari ni bercerita tentang gaya pemakaian, pakaian. Baik. Saya akan tunjukkan gambar. Ya. Yeah? I will show you some pictures. I want Cik Puan to select one of the pictures and record your answer. Tuliskan. Yeah. So I will show you five sets of pictures. In the end, kita akan tengok pilihan yang mana satu paling kerap muncul dan that probably berkemungkinan besar adalah personality anda dalam bergaya. Let's look at the first picture. Out of these four watches, which one will you choose? Uh, Cik Puan tak perlu sebut. See? tulis. Tulis saja. Baik. Right? Ya. Yeah. Harga jangan tanya ya. Ha? <tulis> ha. buat keputusan dengan segera. Kita tak ada banyak shopping mall kita nak pergi ya. <tulis> Baik. kedai pertama kita pergi kedai jam. Kedai kedua kita pergi kedai kasut. Abaikan ketinggian, cuma corak warna sahaja. Which one will you choose? Kalau perlu pakai jam uh, salah satu kasut ini seumur hidup. Ha, semua hidup syarat dia. Ya Allah tak boleh tukar habis sabar. Nanti kita tukar. So tuliskan juga. Bayangkan kena pakai seumur hidup. Eh? Sama macam tadi. Jam tadi. Kedai ketiga. Kita pergi ke kedai cincin. Oops. Cincin. Cincin yang manakah Cik Puan sanggup pakai seumur hidup. Bayangkan ada satu jari sahaja. Satu sahaja. Which one will you choose? Naturally, yeah, you're natural. Jangan dipengaruhi orang sebelah. Eh, jom kita beli sama-sama. Ini -sama. bukan kedai sebenar. <laughs> yeah? Out of, masuk kedai seterusnya. Yeah? Out of all those four handbags, which one will you choose to wear for the rest of your life? saya tanya laki kan, saya bas buat kelas grooming, saya kata, tuan, antara banyak-banyak beg ini, yang mana satu tuan nak beli kepada your spouse. Dia kata, ah macam inilah, yang mana satu besar kompakmen nak tumpang letak barang. nak tumpang? Mm -mm. Okay, choose, you, you, have choose. Good, okay, dan kedai terakhir adalah, ini kain, ya eh. kita tengok kain, warna dan juga corak atas kain tu yang mana sanggup dipakai seumur hidup. Which one is your naturally you are attractive to? You attracted, sorry. You attracted to which one? Yang secara naturalnya yang mana satu? Okay. Bagus sekali. Sudah membuat pilihan? Baiklah. Cik puan, cik lihat balik pilihan jika kebanyakan adalah jawapan A. Look at your answer if most of your answers are A. Banyak A ya? Cik Puan adalah kategori wanita yang mempunyai personaliti gaya yang dipanggil natural. Oh my goodness. Sayang sekali. Well. Okay, baik. Tak apa. Saya sebutkan. Jika kebanyakan banyak A. Saya bagi tadi ya. You choose A. You look at A punya. A. Jika kebanyakan jawapan anda adalah A, you are natural. Oh, suka je natural. Risiko menjadi natural ni satu mudah kelihatan selekih time dia rajin mm, mm, mm time dia rajin uh lama dia eh natural orang natural sukakan keselesaan the first thing they buy the reason they buy the first the first thing yeah? the first reason why they buy adalah kerana selesa dia selesa that's why dia beli Yeah, selesa satu senang dipakai selesa. sebab tu ramai orang natural kalau dia pergi kedai dekat-dekat dia pakai baju kelawar je, terus semua. Senang. Kalau sentap mohon maaf ya. Eh. Pakai jaket sikit, ala orang tak nampak. Dia selalu assume orang tak nampak dia. Kadang-kadang dia teringat dia tu ada kuasa halimunan agaknya. Jadi natural. Ya. Kalau dia pergi office, pun dia berkonsepkan natural. So, their attire usually will be very minimal, simple. Tak adalah yang kena butang, kena belit, kena lilit dia. Tak ada dia, hmm, sekup, hmm. Ambil, hmm, tanya, fuh, tiup, sudah. Mm. Siap. Belit sikit, belit sikit, jalan. Dan, ya, yeah, senang. Seorang so, natural dalam dunia profesional, bahayanya, risikonya adalah kerana dia mudah kelihatan selekeh. Dia mudah. Tapi orang natural mudah sangat dipengaruhi orang lain. Apa orang beli, dia beli juga. Kalau tengah-tengah kat kedai, kat masuk office orang tu, eh aku dah bawa kain daripada ni, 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 semua orang datang. Oh nak beli, dia pun beli juga. Ya, beli juga tu. Ya, Orang pakai, dia pakai. Tudung bertingkat-tingkat, 18 tingkat, kek lapis tu semua dia pakai. Ya. Tetapi sampai satu tahap, dia akan kembali kepada asal. Ya, kembali kepada ciri-ciri asal dia. Paling banyak dalam kelas saya yang selalu hadir kelas grooming saya buat adalah orang-orang natural. So saya tidak berikan panduan yang susah untuk mereka sebab orang natural will fall for the same fashion or style again. Dia akan patah balik, patah balik. So kita bagi benda yang mudah diikuti. Sikit-sikit one by one, ya. Itu orang natural ya. Orang natural juga terkenal dengan tidak suka iron baju. <laughs> Kalau dia nak iron, kalaulah perlu sangat baju tu dia iron, dia akan iron di mana orang nampak sahaja. Amboi. Oh ha? Kalau baju macam lah, saya ni ada lengan kat dalam ni. Tak ya? da tayar dalam tu. Nah, ha, ni nampak ni sini je. Dia dia dah boleh buat lah garis mana nampak. Ya? Ha. So natural people, they are very uh, into comfort. Dia beli kasut, beli kasut semua comfort. Everything will be into comfort. Comfort first. Cuma risikonya itu je lah. Ya? Baik, Kebanyakan jawapan B. Mohon angkat tangan saya lihat kebanyakan jawapan B. Cik Puan mohon angkat tangan. Your answer mostly adalah B. Oh, yes. If your answer mostly are B, you are probably star personality-nya adalah romantic. Maaf tak ada gambar ya. Sebab actually you have pictures there. But never mind. Romantic. Tak apa, beri perhatian saya cukup. Hmm? Orang romantik apa ciri-cirinya? Orang romantik suka kelihatan cantik in another way they have this feminine desire. Desire dia semua benda-benda feminine. Ya. Yeah? Dia tak adalah pakai kasut boot, tak ada. Dia kasut nak ada heel, nak ada ribbon, ada ribbon sikit. Jam dia ada batu sikit, ya. Yeah? Comel je semua benda, ada bunga sikit, ada dia dia jiwa feminine. Jiwa dia jiwa feminine sangat. Cermin mata dia mm, mm ada mm, cik. Ah, dia ada lentek sikit. So jiwa feminine. Alright. So that's romantic. Orang romantik risiko satu. Kadang-kadang dia nak orang lain seromantik dia. Terutama kalau pemilihan baju raya untuk keluarga. Dia pun ah, tak nak lah, tak nak pakai macam ni. Adik dia nak kawal semua Eh tak cantik. Oh tak sebab dia bayangkan semua orang macam dia. Dan kadang-kadang gaya itu adalah gaya casual. semi uh, Tidak begitu formal. So bila tidak begitu formal, most of the time quite fashionable ya eh? yeah? Uh, dia pakai gelang dia dia semua dia quite up to date dia suka shopping ya yeah? they, they like it they like to look at catalog they love all those feminine thing ya yeah. yeah? jiwa mereka adalah jiwa feminine ya yeah. satu saja risikonya boleh agak keterlaluan dalam aksesori aksesorizing dia boleh terlebih sikit ya okey brooch sebesar tapak tangan ho ha, ambil kau ho ha. Jika kebanyakan jawapan anda adalah C, please. C, raise your hand. I want to see C. Alright, good. So you are kategori klasik. Orang yang kategori klasik, wanita kategori klasik selalunya adalah wanita yang waktu kerja dengan tak kerja, baju macam pergi kerja. Dia kemas, sophisticated, dia very kita tengok dia saya adalah orang klasik so kadang-kadang bila saya pergi rumah ibu mertua saya dia akan tanya dari training ke eh tak mak alamak hari-hari training je tak tak memang macam ni eh? So seorang klasik dia kemas dia nak benda semua sama dia cenderung memadan-madan dia nak kasut tu matching kalau dia beli dia akan ingat kan, oh ni kena matching dengan baju ai dia ingat macam tu oh kena matching ah oh, ni kena ah dia nak matching sentiasa oh husband ai kena matching dengan ai ini bahaya orang klasik bila dipilih baju raya, ya. Istilah sedondon bagi mereka adalah kena sebiji sama. Saya panggil itu istilah sekayu bukan sedondon. So dia beli satu kayu dijahit semua orang. Alang-alang jahit langsir sekali. Ha senang kan? Ha. Sedondon orang masuk rumah dia kata, "Hai, selamat datang ke fashion sekayu." Sedondon tak boleh begitulah. Senonon temanya sama. Saya say, tema hari itu ada tema dinosaur. Semua dinosaur lain-lain lah. Amboi tema dinosaur terus. Ya, yeah, so orang klasik very sophisticated. Cuma kadang-kadang orang lain boleh tengok dia hari-hari. Saya contohlah, Saya tak ada seluar jeans. I always use pants or skirt. That's it. So ketika berkenalan dengan suami saya dan juga bila berkahwin dia tanya, I never see you wearing jeans. Saya kata sebab saya bukan dari golongan itu. Oh, tiba-tiba jawapan dia. <laughs> gurau dengan suami, gurau kasar gitu kan. <laughs> Dan dia memahami yang saya orang klasik. So I always love pants. I love to look formal. Yeah. Yeah. Okay. So kasut heels. Dia memikirkan situasi matching. Okay. Satu risiko orang klasik kerana mereka setia pada gaya. Dia selalu setia pada gaya. Gaya dia sama je kita tengok. Yeah? Dan at the end, in the end, bila dia membeli pakaian, yeah, dia mempunyai satu sindrom bila dia buka almari sebanyak 13 buah, dia akan kata, tak ada baju. Sebab mereka cenderung memilih gaya yang sama. Formal pun gaya tu, tak formal pun gaya tu. Jadi dia buka, contoh dia suka warna hitam eh. Buka tengok yang mai, oh, tak ada baju. Padahal baju 13 almari ya, tak ada baju. Alright. So that's classic and if you are choosing D, most of your answers are D. Can you raise your hand please? Ah, D ni memang sukar dijumpai sikit satu. Ya. Yeah. Orang yang kategori D dipanggil dramatik. Contoh lah, eh, saya bagi tahu ini contoh. Um, orang yang dramatik selalunya ada karakter yang dramatik. So I always imagine Anita Sarawak in my mind. Uh, I always imagine Anita Sarawak in my mind. Kalau fikir dramatik kan. Orang dramatik ni dia pakai apa je memang sebenarnya dia mem tidak mematuhi gaya apa-apa pun. <laughs> dia suka lain daripada yang lain. Orang tengah pakai tudung begitu, dia pakai tudung begini. Tetapi kerana karakternya dramatik, people don't mind. Orang tengok dia, ah, uh, orang rasa macam ah, uh, sesuai lah. Sebab dia dramatik. Uh, ah, yeah, ya, kerana dia sendiri dramatik. Ya. Yeah. Tak, risiko orang dramatik adalah dia tak boleh duduk bersama orang-orang biasa. Nampak janggal. Orang lain fashion harmoni, dia fashion blocking. Blocking bukan lalang. Kun, baju, eh, tudung merah, baju hijau, ya, yeah, kasut kuning mungkin. Fashion dia dinamakan traffic light. Ah. Uh. So once you know your your style personality, once you know your punya personality gaya, kecenderungan you dalam gaya, so apa kita perlu buat? So you must understand, step 2 tadi menyebut tentang message. So you must understand, orang klasik, gaya klasik adalah gaya paling sesuai untuk masuk ke dunia korporat. It must be match, it must be proper. Orang klasik ni satu lagi macam saya lah, saya cerita diri saya. Kalau contohlah baju saya ni, butang ni tanggal. Hati saya risaulah, mula oh, butang tanggal. Apa yang saya buat, saya tanggalkan butang sebelah juga. Sebab saya nak sama dengan dia. Ya, itu boleh jadi. Orang klasik dia nak sama. Eh, ya, so tindakannya adalah, we must understand when to use what. So natural untuk casual. You can be natural when you are in casual mode. Ya. Tapi bila you jumpa dengan orang-orang penting, ya, lagi-lagi nak jumpa perunding image. Ya, perunding image ni mata dia tak tajam tapi kami suka mengecikkan mata. Hmm. Okey, apa tu tak tengok dah. Ya, contoh. Ya. So daripada itu, ya, message itu tadi. So natural is for casual Romantik untuk kenduri kendara. Ya. Yeah. Takkan hari-hari kenduri ya? Orang romantik beware ya. orang romantik orang cincin dia bu. Hmm. Kalau cincin tu boleh bercakap, tengoklah ai cincin tu cakap macam tu. Ya. Orang klasik adalah more on corporate, dramatic is based on character. If you don't have dramatic character, don't go there. It's just too much. Okay. Baik, itu tindakannya. Dan kita sekarang pergi kepada size dan bentuk. Eh. Ya? Tadi kita sebut empat kategori, so size dan bentuk. Baik. Woman sayangnya slide ni. Woman has few size and bentuk. Baik. Pertamanya apabila anda mengukur dan mendapati pinggulnya kawasan paling besar. Ukur lilit pinggulnya daripada banyak-banyak ukur lilit pinggul yang paling besar. Saya sangat mementingkan ukuran kerana tailor buat baju ukur. Kenapa kita beli baju tak ukur? Ha, kita beli agak-agak oh, boleh. Agak pakai lain jadi dia. So, 80% Malaysian pinggulnya besar. So, we call it pear. pear buah pear. Hmm. Yeah. So, lelaki buat macam itu. Hmm, hmm, ah, buah pear lah itu. Yeah. So, pear ada tiga jenis frame. Ada orang pear kecil. Kita panggil pear tempatan lah. Yeah? <laughs> dia tambah baju sikit, dia medium size. So, pear medium. Yeah, then we have a grand pair. Grand pair ni, pair yang, dia pair, ukuran dia pinggul paling besar. But dia sedikit grand. Yeah? Size dia sedikit grand. So we call it grand in size. Itu export pair. Yeah? We have local and export there. Alright, so pair. Kita ada body pertama pair. Some women are, are, are large in term of dia punya hips. Some are large shoulder. Sama juga ada tiga size. Some are straight cut. True straight cut. Wanita yang straight cut tidak banyak kiri kanan semua ni. Yeah. Most of the time uh, baju dia ataupun handbag dia kena benda yang lembut-lembut. If you don't have shape, then you add shape to your accessory. You punya baju tu ada garis melengkung uh, macam tu untuk harmoni kan dia. Okay, kedua, ketiga sorry that's ketiga. Bahu pinggul besar, bahu besar, straight cut. Ketiga adalah orang yang mm, yeah. sini dia kita panggil jam pasir. Very Hourglass. Yeah. Um, dan yang keempat adalah orang yang mempunyai tummy yang besar. Usually those who are pregnant. Yang yang kelima, sorry, tummy yang besar. So those who are pregnant, go stay. Baik. Pesanan saya mudah saja. Yeah. I believe 80% of you here are mostly pear. Kalau saya ukur pun saya ni memang ada bawa measuring tape. Image consultant wajib bawa measuring tape kemana-mana. So when we measure, yeah point to point if women are larger in hips yeah. when you wear a jacket make sure your jacket are cut in edges like this corner macam ni jangan curve ya yeah? you bayangkan ini curve ini curve orang oh, berapa banyak curve nak ada huh? ya yeah. prinsip fashion banyak boleh digunakan pakai it give illusion so that your body ya yeah, boleh dilihat dalam dalam keadaan yang tidak terlalu menarik perhatian dan tidak terlalu janggal Ramai tidak tahu oleh kerana itu, eh, di, di luar negara bila saya belajar di sana, most of the time, they are opposed, mereka menentang benda-benda yang berubah-ubah body ini. Ya. Yeah? Tapi dia guna konsep pakaian untuk beri visual yang berbeza. Which is very nice. Sebagai contoh, Cik Puan, tahu baju kurung kedah? Baju kurung kedah kan? It's short. Ya. Yeah? So my message is for those yang pair, macam saya pair, I cannot wear baju kurung kedah. It attract attention where I don't want to masuk ke situ. Oh, tak nak lah. So, I must take that away. Ya? Ramai wanita kebanyakannya kita menyukai fashion yang menampakkan kita kelihatan slim dan tinggi. Correct? Ya? Fashion takkan yang nak menampakkan kita lebih besar daripada biasa. Ya? You want a fashion or your gaya yang menampakkan you high, tall and also slim up. So, saya bagi satu cadangan. Paling perlu ada dalam wardrobe Cik Puan yang sekarang ini adalah a jacket. A good jacket ya yeah. yeah. dan juga pakai dekat dalam dia biar satu nada like what i do black all and with this effect visually i look taller you see i'm taller i'm boy <laughs> visually taller ya yeah. teknik ini sangat bagus ya yeah. teknik ini sangat bagus ada banyak jubah cutting jubah pun juga begitu can can i check the slides back again chip one chip one i'm so disappointed to see the slide because i have so many pictures actually because in grooming class we don't talk we show pictures so that you can understand All right chip one admin yang menunjukkan slide okay that's about slide. and we have color so colors. so color pink yeah let's let just check ah finally i have hope here wait a second Ah, this is pear. <laughs> Mesti komputer saya kan? This is oval. Yeah. Uh oh oh. Yeah. Bila sebut bergaya, kena ada gaya di, di, di slide. This is corn, bahu besar, and the difference is at three levels. Okay. This is hourglass. And this is ruler, straight cut. Uh -huh. Ini asas, baik, okay. So this is why I said kalau kita tahu bentuk badan kita, we will eliminate focal point. Bila kita tidak tahu contoh, eh, dalam situasi ini, baju kuning, kain kuning itu tu fashion peplum yang sangat popular sekarang ini, yang ada di pasaran di mana-mana. What happen kalau orang yang ruler pakai ini, dia tidak ada focal point. But if you are a pair, memang pinggulnya besar. Pakai pula renda-renda di sekitar kawasan besar. Yeah, you add volume there. Tak salah berfashion, no problem, boleh. Tapi when you know your body shape, it it's going to get even better and correct. Yeah? Sebabnya bila saya jumpa dengan generasi Y, kalau saya kata tak boleh fashion, dia takkan. It doesn't appeal to them, betul? So we must give options to them. So macam mana nak boleh bergaya ni boleh. So you see it's very different. Very different. Tiada titik tumpu. So fashion can also help you to look taller. Ya. Yeah? Macam tuan-tuan ni, baru baju kurung kedah. Baju kurung kedah yang ditunjukkan dalam slide ini, bahagian tengahnya bercorak-corak. Orang pair tak boleh. So inilah ilmu yang kita kena belajar. Kita nampak kita beli je, oh cantik. Kita punya faktor tu cantik je. Oh, cantik beli kemudian kita pakai kita rasa tak kena tapi we don't have explanation why ya yeah? right contoh lagi jurong pahang coraknya blend in dengan latarnya ya yeah? so ada badan tertentu elok memakai cutting tertentu agar tidak menonjol tak ada titik tumpu ya yeah? tidak boleh juga kata semua orang kena straight cut because people with straight cut they need yeah? okay warna dan kesan ilusi very important the last part is about colour Yeah. I want to teach. I want to share with you how color can actually help you memberikan kesan visual. Eh? Right. For example, now color ada warna neutral. Now remember this. Shape one, putih, hitam, coklat, kelabu dan biru tua adalah warna-warna neutral. Warna neutral sesuai sebagai komponen utama pakaian. Usually, it will be more than 50%. 50% ataupun more. For example, I have black. I have black shoes. Ya. Yeah. Cantik. And add into fashion color. So fashion color jangan banyak sangat. Ya, yeah, perlu dielakkan untuk banyak sangat. Kalau tak jadi too attractive. Ya. Yeah. Then we don't we don't fit the the first purpose of dressing already. Ya. Yeah. Warna fashion kemeja, gaun, baju T or any other beside yang di atas sebut itu tadi. Ya. Yeah. So itu ada warna-warna fashion, ya. Yeah. Beside warna-warna yang lain. Nah, warna ini Ilmu warna ini sangat menarik. Warna terbahagi pada dua, tiga kategori. Pertama, dari segi Kepekatan ke warna itu Light is cerah Warna-warna yang siapa hari ini Dilihat pakaian masing-masing If you have warna-warna cerah pada pakaian anda Majoritinya Anda seorang yang naturally menyukai kelembutan You like softness You like to be seen as friendly yeah? Tetapi jika anda dalam posisi membuat keputusan You have to wear a lot of deep colour Warna pekat yeah? Deep colour sebab warna soft, Will look soft, visual impact is soft. Deep colour is strong colour, pekat. Yeah. Seterusnya adalah dari sudut kejelasan warna. Bright adalah warna yang terang. Bright ni, hukum pemakaian warna bright ni yeah, dalam fashion dan juga image adalah tidak boleh banyak. Sebab tu saya adalah orang yang membangkang colour blocking. I don't like it. I found it just too many bright colours. Hmm. To, just to me lah personally dia too many bright colours and just too shiny it just too attractive too much so saya suka konsep colour harmony dan colour blocking colour harmony blend in with you and muted colour warna kusam warna seperti seluar sekolah pelajar lelaki seluar sekolah menengah tu tu warna kusam warna kusam jangan pakai banyak sangat terutama dalam keadaan formal dan formal elakkan banyak sangat warna kusam, biru kusam, pink kusam, dusty kita panggil warna-warna dusty. Those dusty color can make you look elderly. Lebih tua daripada usia sebenar. Kalau nak pakai dusty color, selalu saya sarankan pada klien saya pinggang waist bawah. So face you choose light, you choose deep. Ya, yeah. oh you choose bright. Kalau mukanya cerahlah orang yang cerahlah. Dan akhir sekali adalah warm and cool. Ya. Yeah. Kulit kulit manusia ni Tuhan ciptakan dengan unik sekali. Semasa saya mempelajari tentang konsep warm and cool ni, ya. Sebagai contoh ya Cik Puan, kulit orang yang kekuning-kuningan kebiasaannya, bawah lampu kuning ni semua kuning lah. <laughs> adalah warm. Ya. So warna-warna yang ada unsur kuning-kuning ini sesuai untuk pakai orang warm. Kalau kita pakai kontra, too much menonjol. So, dalam konsep fashion ni dan image ni sebenarnya, dia mengajar macam mana mengharmonikan segala-galanya. So tak ada terlampau, tidak ada terkurang. It just nice on you, and what nice on you may not be nice on other people. So orang tu kena ada consultation secara individual to get the right colour for her. Yeah, baik. Right. So cool and warm. Like yeah. right. the colour effect. Warna-warna monokromatik menyebabkan anda kelihatan lebih tinggi, taller. Yeah, monokromatik. Warna bukan monokromatik. Warna yang terpecahan seperti ini. Dia akan mana yang lebih menarik perhatian? Bahagian warna putih, kuning atau hitam? Yang mana satu lebih menarik perhatian? Kawasan warna putih, kuning atau hitam? Putih. Mata manusia visually attracted to white colour first. So kalau wanita yang memakai ini, ya, bila dia memilih untuk memakai pakaian sebegini, dia perlu menjaga apa yang terpapar di apa yang berada di dalam pakaian di dalamnya. Kerana warna putih easily orang akan nampaklah situ dulu. Ya. Yeah. All in all, my always suggestion is let people see up first. So down, everything downward will be dark color, deep color, or muted color. Yeah. Konsep asas. Yeah? Nah, efek tinggi dan langsing. Oh, saya ambil ini gambar ini saya beri kredit daripada Facebook. When I see this jubah, I like it so much. Because pada masa sama dia adalah jubah, dia juga memenuhi ciri-ciri dalam penggayaan, ilmu penggayaan. Yeah? So jubah ini memberikan efek tinggi dan langsing yang sangat baik laku lah lepas ni. Warna kegemaran saya adalah yang ni. Very nice. Simple, no accessory. Kalau tanggalkan rantai itu, it just nice. It's very nice. So bila kita membeli jubah, must be concerned about outline of the body. Make sure ya, Cik Puan. Outline tu bahaya. People can see outline, garis-garis. Hmm. -garis. Jangan membiarkan mereka membuat teka-teki. Hmm, nak teka, ha, bahaya. Ya. Hmm. Baik, now. Yang terakhirnya. Yang terakhirnya tentang wajah. Tata rias wajah. I always understand women said, oh, tak boleh nak bermacam ni, tak boleh nak bermacam tu. But I strongly believe, eh, zaman sekarang ini, alat tata rias ataupun makeup is not only fit the purpose untuk kecantikan, kesegaran, but also kesihatan. Ya, ada banyak produk dalam pasaran jika diberi ilmu yang betul. For example, face powder. Face powder ada komponen-komponen yang boleh memelihara kulit daripada cahaya matahari. Dan cahaya matahari tidak hanya terletak bila anda kena pada kulit bila anda berada bawah cahaya matahari. Dia juga berada pada keadaan bila anda dalam bilik ini. Cahaya lampu ini pun ada. Ya. So very important, saya amat cadangkan tiga alat makeup yang sesuai dipakai harian, secara harian. Ya. Yeah amal dan latihkan diri untuk pakai. First adalah, of course, bedak. Bila beli bedak, sekali dengan beli bedak, beli berus. berus tu bukan berus sabut. ya. berus muka. Berus muka ada dua jenis berus muka. Ini ilmu ramai orang tidak tahu. Dia boleh, dia boleh dibuat secara sintetik daripada lab. Selalunya halus. Ataupun dibuat daripada bulu-bulu haiwan. Takut dengar kan bulu-bulu haiwan gitu ya, yeah, poni, ya, yeah, kuda biasanya ekor kuda, kuda kecil, ya, yeah, ataupun tupai, bulu tupai. Kesian tupai itu. Ya, yeah, bulu tupai boleh diambil bulunya dibuat dari brush dan selalunya halus sangat, it's natural. Ya, yeah, ada dan sangat mahal lah. Yalah, kalau nak ni, nak, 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 pinjam bulu tupai. <laughs> My teacher used to give me one brush bulu tupai lah, squirrel. So dia cakap dengan saya, squirrel. Saya macam membayangkan macam mana squirrel tu kena cabut bulunya. Saya kasihan. So kalau nak tipis, tak nak banyak, pakai brus, jangan pakai span. Ambil, letak. Ya. Yeah. Kalau nak lebih tebal, medium coverage, then you use span yang kering. Medium coverage. Kalau nak coverage yang lebih besar, terutama bawah mata, kan kadang-kadang bawah mata ni ada hitam. Yes. Ya. Yeah. Bukan ada hitam, tambah lagi warna hitam kan? You want to cover it up. So naturally, we want to cover it up. Especially when you want to go for a meeting, perhaps seeing people who has, you know, you need to make important decision dengan decision maker. So ambil span, basahkan, sapu bawah ni. And when you use span, ramai wanita tenyih macam ni. Ha, mm uh, Wah, ronok je macam lap lantai je tengok apa. Huh? You should dab. Ya? Cara pakai supaya tidak tebal. You tap. Ini tenyih, ha, hambik. Tengok terus, ya? kena kikis baru buang kulit tu. Very important. Kedua adalah Eyeliner, learn how to use eyeliner, yeah. Eyeliner, dia ada teknik bermainkan eyeliner, At nak atas saja, atas dan bawah, atas bawah dan, hmm, tiba-tiba ada echo, atas bawah dan macam-macam uh, lah, cara dia, yeah. Tak perlu tebal, I usually use blend in, yeah. You have to discipline yourself, cik puan. Bagi saya penting, kita ni terutama me myself lah, praktis saya. Um. Naturally, lelaki memang menyukai wanita yang kemas. kan? Jadi kita kena belajar benda tu. So bayangkan bangun pagi dia tengok muka kita kan. Kita kata ini natural tau. Terimalah apa yang sudah dah kahwin dengan I ni terima. Kasihan dia. Yeah, they are not prepared for that kind of torture. Terkejut dia tengok kan. Yeah, terimalah. Huh? Selain daripada membuat dia kena menerima, kita juga perlu memperbaiki. Yes. So next adalah lipstick. Now I teach you a trick to find the right color lipstick. Ramai orang pakai lip balm. Lip balm untuk girls. Lipstick untuk women. So, who's girls here? If you use lip balm, you are still at girls level. Girls gitu, girly, girly gitu. Bukan geli-geli, girly, girly. Girls. Okay. So, the right way of choosing the right lipstick is, terpampang kat situ kan? Boleh zoom. This is your lips. Yeah. Then you have your gusi, gigi depan, sorry, gusi bawah gigi depan. They have certain colour, correct? That is the colour of your lipstick. Oh, oh. I like that. Oh. Dengan cara itu anda tak akan memilih lipstik yang terlalu merah atau terlalu gelap. It just nice on you sebab dia blend in with the background. Ah, lepas ni semua pergi farmasi, ha, huh, Kak. <laughs> Terkejut orang farmasi tu. <laughs> Ha, Puan Mary aja tau. Ha. The right way of choosing lipstick is that. Warna gusi. Oh, semua dah buka. Ada yang buka cermin dah ni. Ha. is there. Yeah, is there. Ada banyak teknik solekan dia yeah, ya, untuk ketujuan kesegaran bukan untuk you know like untuk bukan TV HD pun kan. Tak tahulah you put, orang rumah mata HD kan. Oh kalau mahasben ai mata HD habis dah ai. Yeah. So this is this is the way to do it. Three things. Start yourself, discipline yourself in three things. You will see tremendous different in you. So bagi saya kerajinan ketekunan menjaga gaya tu pun titik tolaknya juga nak bergaya. Ini tak rajin kan tu yang pakai baju kelawar tu ya Allah Pakai baju kelawar sarung je. Hmm. baju kelawar tu sebab dia baru pakai sekejap pergi Tesco dia, dia terbalik anginkan je. Esok eh, nak pakai lagi. <laughs> Ada jumpa orang macam tu eh. So very important. Sama macam tudung cik puan, tudung memang kita pakai ada setengah orang dia tak pasti tak cuci pun. Ha, betul lili sangkut. Lili sangkut esok pakai lagi. Ya. Yeah? So bau-bauan pun penting juga kan? Bau-bauan pun penting. Dia tengok ya Allah bertaik lalat. Dia kata tak tu fashion. <laughs> Alright. So bagi saya very important cik puan, ya. Yeah? Sudah diberitahu sekiranya saya selalu fikir macam ni and this has been discussed with it with with my perunding image, kawan-kawan perunding image yang non-Muslim. You know what they say? It's very good eh? because kita dah ada dress code yang being outlined. We just follow and match. Mereka tidak ada. So what kind of dress code they want to follow? Ha, macam macam ada dress code dia. It will based on people. Yeah? So very importantly, bila kita dah diberitahu gaya-gaya yang dibenarkan dalam agama, we must also understand ourselves because whatever being Uh, showcase in front of you Might not be for you So macam mana kita nak tahu Ini sesuai ke tak So you have to learn Understand yourself Before you choose your style Because it showcase Dia juga menunjukkan It display The level of intellectuality yeah? Ada satu prinsip Dalam pemakaian barat Yang saya terkejut Bila first time saya dengar Dia kata dalam text dia Masa saya belajar di Singapore Like five, six years back yeah? Dia beritahu The more skin you show The less credible you are. hmm... See? Who's following who? The more skin you show, the more curve you show, the less credible you are. So we are at the highest credibility ever exist in this world, you see? The way we dress. And we want to showcase that this dressing doesn't only reflect you as a person. it also reflects the whole bidadari team. So bila saya telah memberi impact pada satu orang dan orang itu berjumpa dengan orang lain dia merasakan impact yang sama. How you see how strong we are? By only looking at why how we dress. Belum lagi bercakap ni, dia memang dah tahu dah showcase di di intellectual level has been seen can be seen through the dressing. Ketika itu, you see how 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 fashion boleh diubah menjadi gaya dan gaya yang patut dipa diikuti, dipatuhi dan juga being followed not only by Muslim, yeah? being respected by the others as well, is the dress code outlined by what we have in our religion. Yeah? it's the it's the most beautiful dress code I believe, because the less the more the less skin you show, the less credible you are. It shows that what we have practiced years and years back adalah yang tepat dan betul. Okay, so saya percaya dalam jangka masa yang begitu pendek ini Sukar untuk uh, bercerita panjang Because kena, jika Cik Puan berminat untuk belajar lebih banyak tentang perkara ini Mohon saya war-warkan ya, 12 Oktober ini, kelas ini sudah separuh penuh Tapi ada lagi, saya cuma ambil dalam 20 peserta sahaja I teach a class on how you can appear slimmer by choosing the right dress uh, Nama dia catchy sikit lah It's actually bengkel bergaya lah ya Yeah. A ps workshop only for muslimah only. Orang lain bayar bertantan pun tak nak. I want to check, I want to only showcase pada muslimah. What we will learn is about the science behind shape, frame, height and color. At their science. Tuhan jadikan ketinggian cik puan adalah 8 kali ketinggian kepala cik puan. If you put your head and arrange it in 8 tingkat, it's exactly your height. Your face, the width of your face adalah Panjang lima mata Cik Puan disusun. The width of your face ambil satu letak tepi. is the width of your face lebar muka tepat sekali is the mathematics of God saya panggil. Yeah. Tinggi muka adalah tiga kali tinggi hidung. One, two, three is the height of your face. The width of your face is five eyes. The height of your face is three noses. And the height of your body, your how tall you are, is eight heads. Itu kita panggil prinsip proportionate. If you know how to use this prinsip, you'll dress nicely and harmoniously, and you will not have any focal point that attract apa yang kita tak nak attract. Okay. That science behind shape, frame height and colour. We will also be learning about how to look taller, slimmer dengan illusion technique. Memakai tudung dengan bentuk V look slimmer dan memakai tudung berbentuk scallop. There's a V shape. There's end point here. Ada-ada teknik dia. How kalau nak lepas bahu macam mana ada teknik-teknik itu itu perlu dipelajari. Yeah, we will conduct exclusive individual analysis so that you know what you want to wear, what you can wear, and also I want you at the end of this session to look good and feel great about yourself because your dressing can empower you and other people, not only you. Yeah, so ah uh, yeah, so boleh pergi ke website ini tadi saya selalu tengok sebelah sana. Eh? Ya, untuk mendaftar... Ataupun uh, dapat maklumat lanjut... Let me tell you... Usually dekat luar... Satu orang kelas ini... Saya bagi tahu harga terus tau... Ya... <tuh>, terkejut dia kan... And... If you come... If you... Tapi saya tak nak offer harga macam ni... Harga dekat luar... I will provide you lunch... Our team... Uh, the notes... Tools... Ya... Yeah? But we, we are all going to offer only at this price... And if you come in team... Ya... Yeah, two or three... Ya... Yeah? So satu orang just need to pay around two, not around two eight zero. So, if you come in team, we provide it's inclusive of lunch and everything, because I can understand the time given here and it's not enough. It's just an introduction to show you. But I really hope, yeah, really help. Bergaya kena ada skill. Seperti mana kita nak uh, gaya makan pun ada skill, eh? gaya makan ada skill. Yeah? So kerana kita dalam website internet semua disogok dengan gaya-gaya barat. Tapi ada juga sebenarnya komponen di mana boleh diamalkan. So kita nak ambil yang tu. Kita nak ambil yang boleh tu. Sesuai, padan dengan apa yang telah diajarkan. So perlulah ada skillnya. InsyaAllah, skill yang Insya uh, diberikan peluang dan masa di masa akan datang, kita boleh berkongsi lagi. Ya, yeah, Cik Puan yang meminati bidang-bidang image. Dan saya mohon sekiranya Cik Puan mempunyai pasangan. Learn not only for you but also for your partner, for your spouse. Yeah, they need advice as well. Thank you dan assalamualaikum